Pengerusi Pakatan Harapan, PH, Dato' Sri Anwar Ibrahim menjelaskan kerajaan persekutuan yang akan dibentuk tidak akan dikenali sebagai kerajaan PH atau DAP. Anwar yang juga Presiden PKR, berkata sebaliknya itu kerajaan bersifat gabungan. Ia bukan kerajaan DAP, bukan kerajaan PH. Ia adalah kerajaan gabungan, katanya pada sidang media. Di sini, pada masa sama Anwar menolak kenyataan Tan Sri Muhyiddin Yassin berjaya membentuk kerajaan dengan memperoleh sokongan majoriti daripada 112 ahli parlimen, kerana sokongan daripada ahli parlimen BN yang menyokong calon Perdana Menteri di luar ketetapan parti adalah tidak sah. Kita adalah gabungan yang mempunyai blok terbesar pada pilihan raya umum ke-15, PRU-15, ini dan selesa dengan sokongan yang diperoleh, katanya. Ketika ditanya mengenai kenyataan ahli parlimen Sembrong, Dato' Sri Ishamuddin Hussein beliau tidak akan bekerjasama dengan PH, Anwar berkata, bekas Menteri Pertahanan itu diyakini akan mengubah pendiriannya selepas rundingan ini. Kami menekankan kepentingan untuk membentuk kerajaan inklusif dan kami masih memerlukan sokongan semua pihak. Paling penting di sini ialah kita tidak akan ada berkompromi dalam isu tadbir urus. Kita perlu bergerak demi kebaikan negara dan melindungi kepentingan rakyat, katanya. Terdahulu, beberapa pemimpin dan ahli parlimen dari PH dan BN mengadakan pertemuan di Hotel Sri Pacific. Di sini bagi membincangkan mengenai kerajaan gabungan, selepas tiada parti yang memperoleh majoriti mudah untuk membentuk kerajaan. Selain Anwar, pemimpin yang hadir ialah pengerusi BN, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Naib Presiden UMNO, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Presiden Amanah, Muhammad Sabu. Sekian berita panas dari Berita Panas Channel. Jumpa lagi dalam berita panas yang lain.